kita dah kawan lama. Apa kata bulan 6 nanti kita kahwin? Macam mana? Kahwin? Ya? Perangan pula. Tapi kan, lepas kahwin nanti, awak duduk je rumah, jaga anak, masak, kemas rumah, basuh baju. Okey tak? Awak? Jaga anak, duduk rumah je. Tak apalah awak, saya fikir dulu. Saya tak ready lagi. Eh awak, tengok. Comel kan baby ni? Eh, comelnya. Tengok mata dia. Saya rasa saya dah ready lah nak ada baby awak. InsyaAllah, nanti kalau ada rezeki tu adalah ya. Banyak-banyak berdoa. Amin. Okay. Coliklah sangat. Ush. Kes buli asrama budak pelajar baru semua ni. Ikut boyfriend lari. Rasanya macam dah sedia nak ada anak. Tapi soal khabar semua ni. Takkanlah hari-hari nak jadi super daddy. Awak ni kenapa? Tak ada apa. Mana file yang aku minta tu? Aku tanya mana? Rasanya macam dah sedia nak tukar kerja tu. Tapi tak apalah. Stay je lah dengan kerja lama. Hello. Ya, saya. Saya rasa saya tolaklah kot jawatan tu. Saya betul-betul minta maaf. Saya terpaksa tolak jawatan tu. Itu dia tadi antara si